Bang saya ambil video sate dan laksa Kedah. Oh. Ada dua-dua. Dia ada ni daging kan. Secucuk RM1. Ayam pun sama. Wow, panas-panas tengok arang basah ni. Bukan gas dia pakai arang lagi. Lagi sedap, lagi juicy pakai arang. Pakai gas dia kering sikit. Oops. Pakai kipas tangan lagi. Tradisional.